Dan tak ada dua bagi syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Ya Allah, ya Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ha. Ambil ada kecap dulu. Suruh nama Pak Azad, Pak. Suruh Pak Azad turun. Ha, dekat 5,000 orang. 5,000 orang mesti dia turun. 5,000 orang pasti dia turun. Dek. 5,000 orang pasti Pak Azad turun. Bergula ke? Bergula sikit. Ha? Bagi dia rasa-rasa. Allah Allah. Wow, 5,000 tak saya panggil Pak Azad. Dad. Daddy. Jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik kala dia korang. Ni Pak Azad tu ni. Dad. Korang tak dia. Panggil dia. Panggil Pak Zat. Pecah sah. Bagi anak saya yang kecil tu. Dua orang tu. Tadi letak cili padi satu je. Tapi tak tahulah pedas ke tak ni. Takut cili tu pedas kan. Rasa-rasa pedas tak? Masak nasi goreng boh gula ke? Lah, kenapa pula? Ya, sayur belum lepak. Letak sayur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina. Saya pun letak gula. Okey je masakkan. Ah, sedap. Lain orang lain caranya. Ya, masakkan apa-apa pun style korang tak pernah salah. Jangan nak cakap orang ni masak salah. Orang tu masak tak betul. Masak ni seni tau. Seni. Suka hati dia lah dia nak letak apa masakan dia. Tak
kalau awak masak salah, saya kata awak masak, saya kata awak salah. Ha, siapa saya kan nak cakap awak masak salah? Suka hati awak lah, tu resepi awak. Dan itu cita rasa awak, awak suka tu kan? Cita rasa taste orang tak sama. Dad, lihat dia orang tunggu Daddy, tengok berapa orang. 6,000. Dia kata panggil Pak Azad tu. Kata panggil lah Pak Azad. Saya kata, 5,000 Pak Azad mesti turun. Betul dia turun. Sedap baunya. Ha. Pak Azad, jap Pak Azad datang. Jap. Dah siap. Ayuh buat keropok tak? Ha? Nak buat keropok jap. Cakap dia 6,000 people watching nak dia. 6,000 people waiting for you. Mesti sedap you masaknya. Sedap lah, tapi tak boleh buat pedas sangat. Nak bagi adik makan juga. Wow, 6,000. Wow, almost 100,000 likes. Wow, 100,000 likes. Almost. Almost. 30,000 likes. Cuma masak. Ni apa nama nasi goreng dia yang? Nasi goreng Yes Vember. Yes Vember. Bukan November eh, Yes Vember. Dia lapar, kita nak buat keropok jap. Keropok keping-keping. Gula pula boleh, apa? Tumpah. Nanti kita pergi kita bawang sikit lah. Ha? Kat mana ni? Dekat ni, di Decathlon. Ha? Decathlon nak buat keropok je lah, keropok. Nak tunggu ke nak makan sekarang? Air tu sekejap lah sebab air tadi tu air pun perlu untuk 3 jam. Dia tak makan lah. Pak Azad. Nak 7,000 sayang tengok. 7,000. Okey, 7 cukup ke? Cukup. Ingatkan anak lelaki. Pak Azad next year PPLKN. Pak Azad. Macam mana buat sanggul? Ha, bila rambut kita tebal, lebat, senanglah buat sanggul. Dia terus on point. Lepatnya rambut pakai apa? Pakai Fendita. Okay, kenapa tak tukar-tukar baju lagi? Saya pagi-pagi tadi subuh dah mandi dah. Saja pakai baju ni selesa duduk kat rumah. Ha, tak keluar lagi. Ha, saya tak keluar lagi. Jadi biar pagi tadi subuh, lepas subuh tu dah mandi. Ha, dah buat live pagi, masak untuk anak pagi. Ha, lepas tu kita tak keluar selesa pakai baju macam ni. Kadang-kadang saya pakai kaftan je, kelawar. Duduk kat rumah saya senang pakai kelawar, pakai baju tidur macam gini selesa. Kadang-kadang pakai t-shirt bodoh je kan. Okay, dah siap. Dah siap, kita nak hidang kat Pak Azad. Baby, panggil dia ni, baby.